cool down. Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe, like, dan share. Terima kasih. Macam-macam cerita ada. You all tanya je. Dok, saya nak cerita. Tapi? Awak kata cerita pribadi simpan dalam kain. So, saya tak nak cerita tapi nak cerita. 98% nak dengar, 2% nak beli. Ha, gitu. Kacak panggil bapak dia apa? Kacak panggil bapak dia apa? Tengah apa nak dulu? Derame. Tak panggil gitu. Panggil gitulah. Ya. Datuk gini, saya ni kayak gini. Kalau orang buat jahat kita, kita jangan balas dengan kejahatan. Tapi saya kadang-kadang mulut ni tak ada insurans juga. Hati saya ni pun berbolak-balik. Kadang-kadang saya cuba nak baik tapi cakap jugalah benda cerita-cerita lama tu untuk nak. Okay. Yes, but sometimes bila semalam saya terkejut, saya masih tak boleh live semalam. Saya tak boleh live semalam, saya terkejut. Maka saya suruh PA dengan dia lah saja live. Sampai kemalai. Demo ni dia tunggu sebab siapa bok dia muda ke saya supaya hilangkan stres. Cool down. Kenawak lah kita bawa. Yalah. Bagus Kacak nak pergi jumpa ayahnya. Walau ayahnya dah nyari risikokan nyawa dia. Bila saya buat raja masa pregnant Kacak. Papi, betul. Kejadian semalam dah story? Belum. Saya nak story tapi separuh jalan. Sebab saya share dengan you all, ramai yang nak tahu. Ada juga ramai cakap hal family jangan dibuka. Simpan. Saya kan yang cerita. Tapi ada yang nak tahu. Sudah dua lah nak cerita tak saya cerita. Gini, gitu. Ceritanya gini deh. Jadi, apabila saya pun tak tahu, tapi sebagai orang yang menerima tetamu lah, tetamu tak boleh masuk rumah. Maka saya bagi duit, suruh duduk hotel. Hotel pun bukan kaleng. Kaleng lah juga. Jadi, sementara Kacak tu berubah fikiran, kau pun tak okey lah datang nak balik, saja-saja gitu. Kacak-kacak Bita nak jumpa, balik saja gitu, tak boleh lah. Saya rasa saya sebagai ibu, rasa tak kenalah didikkan saya. Tapi saya cakap bagi masa bertenang. Awak duduk hotel dulu, biar saya pujuk mereka. Gitu. Cakap dia lah, apa ya? Saya tak boleh cakap banyak nanti kata saya tu pula. Walaupun Datuk dah halangi macam-macam, Cik B Kacak pun dah halangi macam-macam. Tapi bila tamu datang tu, Datuk masih hormat. Tak pada undang lah. Memang tak diundang. Tapi masih lagi hormat bagi tempat duduk pula tu. Bagi masa untuk Cik B Kacak ni fikir nak jumpa ke tak jumpa ke. Dan Datuk sendiri pun ada pujuk lah Cik B Kacak ni. Tapi sementara you dah datang alang-alang ni, mu dah mari. Tolong duduk hotel sekejap, saya bagi duit supaya mungkin Cik B 2-3 hari ni saya boleh pujuk untuk jumpa. Yeah. So kalau berjumpa tak tahulah saya nak rekod ke tak nak rekod, nak rakam ke tak nak rakam. Ataupun dia simpan je momen tu antara Kacak dengan ayahnya. Perlukah saya share dengan you all? Saya pun tak tahu.